Hari ini kita nak review satu unit lori Isuzu baru, lori 1 tan, model NLR77 UEE. Okay, model ini dia pakai enjin 3.0cc turbo diesel 4JH1 110 horsepower dan dia pakai 5 speed manual. Ini lori 1 tan NLR77. BDM dia adalah 4,800 kilo dan lori ini chassis dia panjang 10 kaki. So, untuk unit ini kita pasang dengan fiber insulated box yang panjang 10 kaki, siap dengan satu freezer system yang boleh sampai suhu tahap beku negatif 18 Celsius. So ini kita kenali dia sebagai fiber insulated box with freezer system. So freezer system yang kita pakai ialah jenama Snow. Material untuk box ini di bahagian luar kita pakai fiber material. So dia dikenali sebagai fiber. Dan insulated ialah sebab box ini dia adalah tahan sejuk. So dia dikenali sebagai insulated. Untuk finishing frame dia, kita tengok bahagian depan, bahagian bawah punya frame dengan atas punya frame, kita finishing pakai plastik punya casing. So ini plastik punya casing. Okay. Dan panjang untuk body ini daripada luar depan hingga luar belakang ialah 10 kaki cukup dia punya panjang. Dan ketinggian luar daripada bahagian atas sampai bawah box ni ialah 5 kaki 9 inci dia punya ketinggian. Dia punya frame untuk bahagian belakang, number plate holder dengan pemijak kaki kita finishing dengan stainless steel punya material. Lebar daripada kanan luar hingga kiri luar untuk saiz box ini ialah 5 kaki 11 inci. Dia punya pintu memang tebal, ketebalan pintu dia, dan dinding dia pun sama ketebalan sebab di dalam kita ada pakai material foam yang tahan sejuk punya. Untuk freezer trucks kita akan pasang sekali dengan air curtain. Ini ialah panggil air curtain. So dia untuk stabilkan suhu dalam box ini apabila kita buka pintu. So di setiap pintu kita akan pasang air curtain. Ini yang bahagian belakang punya. So kiri pun ada satu air curtain. Ini ialah dia punya indoor freezer system. So freezer system ini boleh sampai ke tahap beku negatif 18 Celsius. Kalau yang di luar ialah outdoor unit. So untuk box ini di dalam dinding dia, dinding tepi kiri kanan dan depan dan serta ceiling dia kita pakai fiber material, manakala lantai dia kita finishing dengan stainless steel. Dan lantai dia kita buat jenis corrugated, maksudnya dia ada shape naik turun. Okay, so kita buatkan dia ada shape sebab kita nak menjadikan dia ada longkang pada dia punya lantai. So air akan mengalir dalam longkang dia. Okay, dan panjang untuk dalam yang boleh pakai daripada depan hingga belakang ialah 9 kaki 4 inci. Okay, kalau lebar dalam daripada kiri ke kanan ialah 5 kaki 3 inci. Manakala daripada ceiling dalam ke lantai dia ialah ketinggian dia ialah 5 kaki 2 inci. Ini ialah saiz sebenar yang boleh dipakai lepas tolak ketebalan pintu semua. Di bahagian kiri kita buka dengan satu pintu swing. Pintu bahagian kiri pun kita pasangkan dengan air curtain. Okay, untuk stabilkan dia punya suhu apabila kita buka pintu. Okay, ini bahagian pandangan pintu kiri. Dan kita tengok dia punya indoor unit ada 2 kipas. Dia punya freezer system. So inilah jenama Snow punya freezer system. Ini ialah outdoor unit untuk freezer system lori ini. So dia dimasukkan dengan gas R404A. Dia punya gas yang boleh sampai tahap beku negatif 18 punya gas. So untuk generatekan freezer system ini dia pakai elektrik daripada bateri kereta. Lepas tu kita akan pasang additional satu kompresor tambahan untuk gerakkan freezer system ini. So maksudnya lori ni dia ada 2 kompresor. Satu original untuk aircon punya, aircon dalam kabin.
Satu lagi kompresor memang khas untuk freezer system yang belakang. So lori ni dia ada dua kompresor. Ini kompresor untuk cabin aircon bahagian depan punya, original daripada Isuzu. Ini ialah kompresor tambahan. Kita tengok, ini kompresor tambahan untuk freezer unit yang belakang. So ini kompresor, sambung dia punya piping semua ke atas freezer system. Untuk freezer box ini di bahagian depan kiri kanan memang kita akan siapkan dengan pipe. So pipe ni untuk membuang air yang berada di dalam bodi lori selepas kita buat kerja. Kiri kanan ada. So ada satu kop boleh buka dan tutup. Sekarang kita akan demo freezer system untuk lori ini. So untuk freezer system lori ini dia ada switch yang asing di dalam dashboard. So dalam situasi sekarang lori tidak dihidupkan, freezer system pun tidak dihidupkan. Semua di room temperature. Dan kita akan masukkan satu botol mineral air yang kecil dan kita akan jalankan freezer system dia untuk satu masa yang tertentu. Dan kita tengok berapa lama air mineral ini akan jadi beku. So sekarang kita masukkan air mineral dalam box ini yang normal temperature. So jam sekarang ialah pukul 3.10. Okay, nanti kita masuk dalam, kita onkan dia punya freezer system. So ini ialah switch untuk freezer system belakang. So kita onkan, kita tengok suhu dalam box adalah berapa sekarang. So suhu dalam box sekarang ialah 32.9 pada jam pukul 3.10. So sekarang ialah jam pukul 3.30. Tadi kita on sistem ialah pada pukul 3.10. Tadi kita on ialah 33 Celsius. Sekarang lepas 20 minit dia jadi 17.2 Celsius. Positif Okey, dah drop 0.1 sekarang. Kita pergi tengok belakang. Okey, dia masih tak tahap beku lagi. Air pun tak sejuk lagi. 17 Celsius positif. Kita letak lagi untuk seketika masa. Sekarang ialah jam pukul 4.10. So kita dah runkan sistem ni untuk 1 jam. So sekarang dia punya temperature baru negatif 1.2. Baru sampai negatif 1. Kita tengok situasi air mineral. Okey, baru sampai tahap beku. Air curtain semua kabur okey. Air mineral pun masih tak beku lagi. Dia perlukan masa lagi. Tetapi dah sangat sejuk. So kita letak balik. Lori ini kita dah start selama 2 jam. Jam sekarang ialah pukul 5.10. Tadi kita start lori ini dan buka freezer pada pukul 3.10. So lepas 2 jam temperature dia jadi negatif 15.7. Ini dah tahap beku. So kita tengok kita punya air mineral. Semua dah berasap, memang dah tahap beku. Okey, memang berasap. So tahap beku negatif 15. Okey, ini kita punya air mineral. Dah separa beku dia punya keadaan. Okey, kita tengok dalam pandangan masa tahap beku. Memang berkabut semua. So dah separa beku ni. So demo kita untuk freezer system sampai sini sahaja. Kita tak teruskan. Tetapi sistem yang ni boleh pergi sampai negatif 18. Review kita hari ni untuk lori Isuzu 1 tan NLR 77 pasang dengan 10 kaki fiber insulated box dan freezer system. Sampai sini sahaja. Sekian, terima kasih kepada semua sebab menonton.